Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Al-Faris Muslim. Nombor saya di INA 51147. Hari ini saya akan bertangkap mengenai mengenai ostitis bahagian Ustaz Dr. Jai. Okey. Dia start daripada ganas stomata iaitu jawfish dan akan pergi ke ostitis iaitu kira sebagai kelas. Bila kelas akan super kelas akan jatuh ke antara dua tempat iaitu akinotergai dengan juga sarkotergai. Pada hari ini kita akan membincangkan mengenai sarkotergai di mana terdapat dua sub kelas yang ada di situ iaitu pseudotimorpha dengan dipomorpha. Okey. Sebelum itu kita akan membincangkan mengenai karakteristik of ostitis iaitu ikan ni karakteristik dia mempunyai rooted tip, head and pectoral protected by bone iaitu kepala dan bahagian pectoral dia mempunyai tulang. Termasuknya bahagian tinggi dalaman dia mempunyai otolith. Lepas tu kesemua ikan kemudian ikan yang ostitis ialah mempunyai operculum lah secara kita tahu sendiri. Okey. Lepas tu berlangsung pula kepada sarkotergai punya karakteristik. Kebanyakan ikan sarkotergai ialah homocercal fishes. Lepas tu di bahagian fin ikan tersebut mempunyai muscle dan juga tulang dah. Dan gigi mereka mempunyai enamel yang mengeplasti kerana mempunyai bahagian gigi yang lebih tajam dan juga lebih kuat lah berbanding ikan lain. Kebanyakan ikan ni merupakan ikan primitif di mana kita dapat lihat di mana ikan siolahan yang ini cosmoid skin yang bentuk besar dan beralun-alun seperti gambaran yang diberikan dalam lecturer punya note lah. Lepas tu kebanyakan setengah ikan sarkotergai ni mempunyai gas bladder yang berfungsi sebagai respirasi untuk bernafas lah. So fungsi pada gas bladder ni amatlah penting bagi setengah spesies ini kerana setengah mereka akan bernafas melalui udara. Selepas itu kita akan bergerak kepada sub class yang lebih kecil iaitu siolahan mimorpha. Dia order dia merupakan siolahan stiformes. Maksud siolahan tu terbahagi kepada dua iaitu siol bermaksud hollow, echen bermaksudnya spine, maksudnya bermaksud hollow spine. Okey, terdapat dua family yang dapat dikenalpasti iaitu di bahagian sub di belah Afrika dan juga di kepulauan Monodes. Tak silap saya. Dia first specimen di East Coast South Africa pada tahun 1952. Dorang jumpa juga siolahan ni di Kepulauan Comoros Island. Okey, terdapat dua spesies yang mudah yang dapat dikenalpasti iaitu Lithimeria calumni dengan Lithimeria menadoiosis. Secara teorinya ikan ni secara teorinya oleh para saintis pada zaman yang terdahulu diorang kata bahawa spesies ini telah pupus pada 70 juta tahun yang lepas. Namun begitu, pada tahun 1938, satu penemuan telah berlaku di mana tangkapan daripada nelayan di Southeast of Africa berdekatan dengan Kalumna River. Para nelayan dapat menangkap salah seekor daripada spesies siolahan ni. So, museum ni museum kereta telah datang iaitu Miss Maris Marjorie Kiotenai Latimer telah datang untuk describe bahawa ikan ni adalah spesies ikan primitif ataupun spesies ikan baharu. Nah, dan fakta ini telah mendapat pengiktirafan kerana hasil yang ditemukan adalah spesies tersebut adalah spesies yang benar daripada 70 juta milia lepas. Pada tahun selepas itu, selepas beberapa tahun, pada tahun 1998, spesies kedua telah dijumpai di Manado, Sulawesi, di utara Sulawesi, Indonesia pada tahun 1998. Dan atas faktor tersebut, kerajaan Indonesia telah
telah telah menghasilkan satu undang-undang, telah membina satu undang-undang untuk menjaga sepenuhnya kehidupan ikan ini. So maksudnya sebagai contoh, siapa yang menggunakan pokok tunda ataupun sebarang nelayan yang mendapat ini akan mendapat denda ataupun penjara disebabkan akta yang diturunkan oleh kerajaan Indonesia itu sendiri. Selepas itu untuk karakteristik pula, siulahan menyaingi karakteristik yang tersendiri, iaitu dia menyaingi 3-locked tail, lung represented by large and fat fill side, maksudnya bahagian paru tu dia besar bersama dia penimbulan lemak. Seperti tahu, ikan ni duduk di bahagian air dalam yang di mana penggunaan lemak dan juga saiz paru-paru amatlah penting untuk pernafasan diorang. Satu lagi, untuk bagi lemak adalah untuk mengelakkan tekanan yang tinggi di dalam dasar laut yang dalam untuk merosakkan bahagian organ dalaman. Selepas tu, nisbah tulang rawan berbanding tulang biasa, tulang rawan menjadi lebih banyak berbanding tulang biasa. Lepas tu, dalam organ dia ni, dia menyai intestin yang besar dan menyai well developed spiral valve. Dan diorang seperti ikan hiu juga, diorang osmoregulasi dengan menggunakan urea. Sambung kepada subclass yang seterusnya, iaitu Dimorpha. Dia menyai dua order, iaitu order Cetradoniformes, iaitu dia Australian lungfishes, dan menyai, dan nama saintifik untuk ikan tersebut adalah Neoceratodes fosteri. Dan selain itu adalah order Lepidiformes, iaitu family Leprisonidae, yang menyai spesies iaitu Lepisodiciren paradoxa, dan spesies yang seterusnya ialah Protopteridae yang mempunyai tiga spesies berlainan, iaitu Protopterus, Lepidosiren dan Neoceratodes. Ikan ini selalunya dikenal sebagai lungfishes dan ataupun cyanofishes. Sebagai tahu, ikan ini kebanyakan lungfishes. Daripada namanya sendiri, kita tahu bahawa ikan ini bernafas menggunakan paru-paru. Seperti dapat dipastikan oleh saya di kedai akuarium, tanpa sengaja, saya dapat tahu bahawa kebanyakan ikan ini merupakan ikan yang sentiasa duduk dan juga merupakan pemburu hendap yang duduk di bawah sahaja. So maksudnya jika spesies mangsa berenang, dia akan makan sel sedutan. Lepas tu setiap selang beberapa minit, spesies ini akan berada di atas permukaan air untuk bernafas. Ikan ini merupakan mempunyai ancestor. Ikan ini sama seterusnya, ikan ini telah berevolusi sebanyak 400 tahun, namun revolusi mereka adalah amat sedikit sahaja. Tapi ikan ni di Malaysia kita ada, tapi ikan ni boleh jumpai di Australia, South Africa dan juga Afrika lah. Dia punya 6 spesies, satu spesies dari Australia, satu spesies di South Africa dan 4 lagi di Afrika tu sendiri. Ikan ni memerlukan oksigen untuk bernafas. Sekiranya dia tak nafas, ikan itu akan mati. Seperti manusia di mana kita memerlukan oksigen untuk hidup. Walaupun dia nama ikan, tapi dia hidup menggunakan paru-paru sahaja. Walaupun diberi nama salamander fish, salamander fish dengan salamander amatlah berbeza. Seperti tahu, salamander boleh hidup menggunakan merupakan amfibia yang boleh bernafas dari kulit dan juga paru. Tapi salamander fish, dia hanya boleh bernafas mengenai paru sahaja. Pada ikan ini mempunyai survivability yang amat tinggi, terutama di Afrika, kerana mereka beradaptasi dengan cuaca panas. Sebagai contoh, seperti dapat dikomentarikan di National Geographic, di mana ikan ini boleh hidup dalam lumpur
selama dan dormant selama berpuluh-puluh tahun walaupun ketiadaan air kerana badan institusi ikan ini akan menghasilkan jumlah lendir yang amat banyak yang mampu menolong mereka untuk hidup tanpa makan dan juga minum. Itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih.